16 Haribulan Mac tahun 1981, suatu peristiwa bersejarah yang melambangkan negara kita yang berpandukan amalan demokrasi berparlimen, sistem yang membawa keamanan dan kemakmuran. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong merasmikan pembukaan penggal yang ketiga, Majlis Parlimen yang kelima. keberangkatan tiba ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong dan ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong disambut oleh pemangku Perdana Menteri Datuk Sri Dr. Mahathir Muhammad Datin Sri Dr. Siti Hasmah serta yang di Pertua Dewan Negara dan yang di Pertua Dewan Rakyat kepada hormat diraja dari kawalan kehormatan Gawai pemerintah memohon perkenan ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung memeriksa perbarisan kawalan kehormatan. Dengan iringan lagu rentak perlahan, menjunjung duli yang dimainkan oleh pencaragam tentera udara. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong memeriksa perbarisan kawalan kehormatan yang terdiri dari 107 orang pegawai dan anggota batalion ke-11, Regimen Askar Melayu Diraja. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong adalah pemerintah tertinggi bagi angkatan bersenjata negara. Kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Dipertuan Agong, Dewan Negara dan Dewan Rakyat adalah tiga unsur yang menjadikan Parlimen. Kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Dipertuan Agong yang memanggil Parlimen supaya bersidang. Baginda juga berkuasa menangguh dan membubarkan Parlimen. Kecuali dibubarkan, Parlimen akan diteruskan selama lima tahun dari tarikh persidangan yang pertama penggal pertama. Pada tiap-tiap tahun, apabila Parlimen memulakan persidangan yang pertama, ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menyampaikan titah diraja kepada kedua-dua Dewan Negara dan Dewan Rakyat yang mengulas segala projek-projek kerajaan yang telah dijalankan dan menerangkan dasar-dasar yang akan dilaksanakan. Yang amat berhormat, pemangku Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad menyembahkan naskah titah diraja ke bawah Duli Baginda. Dalam titah diraja, ke bawah Duli Baginda antara lain bertitah. Mulai tahun ini, Kerajaan Beta akan melancarkan rancangan Malaysia keempat. Ini merupakan peringkat pelaksanaan rancangan pembangunan negara bagi lima tahun tiga di bawah rangka rancangan jangka panjang iaitu 1971 hingga 1990. Dalam rancangan ini, usaha kerajaan beta akan terus ditumpukan kepada pencapaian perpaduan rakyat menerusi rancangan-rancangan di bawah dasar ekonomi baru. Dasar pertanian negara yang menumpukan perhatian kepada memodernkan sektor pertanian dan menempatkan sektor ini ke taraf standing dengan sektor-sektor lain akan dilancarkan oleh kerajaan beta. Melalui rancangan ini, usaha-usaha akan dilipat gandakan ke arah meningkatkan lagi taraf hidup penduduk di luar bandar. Beberapa pendekatan baru yang lebih berkesan okay, akan dilaksanakan bagi tujuan tersebut. Pengeluaran bahan-bahan pertanian akan berorientasikan permintaan pasaran. Pelaksanaan projek pembangunan pertanian yang disatukan akan dipesatkan lagi. Kajian sedang diteruskan untuk mengatur strategi dan program-program bagi memulih dan mengusahakan tanah-tanah terbiar khasnya tanah-tanah yang terpencil. Perhatian yang sewajarnya akan terus diberikan ke arah mengembang, mengukuh dan memajukan sektor bahan-bahan utama bagi meningkatkan kemakmuran ekonomi dan rakyat. Usaha-usaha akan dijalankan bagi menstabilkan harga serta meluaskan pasaran bagi bahan-bahan utama yang diekspor. Di samping itu, usaha-usaha yang lebih giat dalam galakan ekspor barang-barang utama akan dijalankan sesuai dengan hasrat kerajaan untuk meningkatkan jumlah dan nilai ekspor barang-barang itu. Bursa komoditi atau komoditi exchange Kuala Lumpur yang telah ditubuhkan oleh kerajaan beta akan memainkan peranan yang aktif untuk Malaysia menentukan harga barang-barang utama dan prestasi bursa ini sangatlah menggalakkan. Kerajaan Better berusaha memasukkan bahan-bahan utama yang lain di samping kelapa sawit untuk diperniagakan di bursa ini dari masa ke semasa. Di bidang perdagangan dan perindustrian pula, kerajaan beta akan terus berusaha sedaya upaya untuk mencapai perkembangan ekonomi yang pesat dengan menggalakkan pelaburan dari luar dan dalam negeri di sektor perkilangan. Perusahaan barang-barang perkilangan yang diekspor akan diberi keutamaan. Keutamaan akan juga diberi kepada perusahaan berat, perusahaan-perusahaan kecil dan perusahaan-perusahaan sampingan. Pada tahun ini, Kerajaan Betul telah melancarkan skim pindah hak milik saham syarikat-syarikat kerajaan kepada rakyat bumi putra iaitu melalui skim amanah saham nasional. Ini merupakan satu lagi kemajuan dalam usaha kerajaan beta menuju ke arah matlamat penyusunan semula masyarakat dan seterusnya ke arah perpaduan negara dengan cara perimbangan hak milik antara kau. Usaha-usaha akan terus dipergiatkan untuk kemajuan orang asli di dalam berbagai aspek. Kepada golongan yang kurang keupayaan Kerajaan Beta dengan berbagai cara dan usaha akan terus melaksanakan berbagai jenis perkhidmatan kebajikan untuk membolehkan mereka berdikari. Kerajaan Beta sedar tentang pentingnya pengiratan sosial dengan menjaga perimbangan di atas kepentingan serta hasrat pekerja, majikan dan kerajaan. Kaum pekerja yang bertanggungjawab akan menjamin keselamatan dan pembangunan negara serta kesejahteraan hidup rakyat. Kerajaan beta akan terus memperkuatkan usaha di dalam bidang pelajaran teknik dan vocational dengan membina lebih banyak lagi sekolah-sekolah menengah vocational politeknik politeknik memperbesarkan universiti-universiti serta mengadakan bidang latihan bagi melahirkan lebih ramai pekerja-pekerja mahir yang diperlukan oleh negara. Kerajaan beta memandang berat kepada bahaya dadah yang mengancam keselamatan dan ketahanan negara. Usaha-usaha akan diteruskan bagi menghapuskan gejala dadah. Dalam peri itu, kajian Beti juga sedar tentang bertambahnya ancaman kepada keselamatan di rantau ini pergolakan yang berlaku di rantau ini menunjukkan betapa pentingnya negara kita mempertingkatkan kewaspadaan dan bersiap sedia di atas kesedaran ini. Kerajaan beta akan memperkukuhkan keupayaan keselamatan dan pertahanan negara. Usaha-usaha akan terus dipergiatkan untuk memodernkan angkatan tentera dan polis kita. Jentera pentadbiran dan organisasi akan diperkemaskan di samping menambah bilangan angkatan tentera dan polis serta kelengkapan dan peralatan dalam bidang hal ehwal luar negeri kerajaan beta akan terus memberi keutamaan terhadap kerjasama serantau melalui ASEAN serta memupuk keamanan dan kesepahaman antara bangsa menerusi konsep wilayah aman bebas dan berkecuali atau zopan kerajaan beta akan terus berusaha bekerjasama dengan rakan-rakan dalam ASEAN untuk memberi keutamaan penyelesaian politik terhadap sengketa di Kempuchea berasaskan ketetapan bangsa-bangsa bersatu hasil daripada inisiatif Asia. Kerajaan Beti yakin bahawa masa depan rantau ini adalah lebih terjamin sekiranya semua negara-negara serantau mempunyai dedikasi ke arah perhubungan yang terbuka dan tidak dipengaruhi oleh prasangka. Dalam mencapai perseimbangan antara kemajuan ekonomi dan sosial, soal kemajuan rohani harus diberi keutamaan yang sewajar. Kemajuan ini bukan saja berarti menambah ilmu dan pengetahuan, tetapi juga membersihkan hati menambah kejujuran dan mematuhi ajaran-ajaran agama -ajaran dengan penuh keyakinan ini asas nilai hidup yang kukuh yang tidak boleh diganggu gugat oleh anasi jahat dengan asas ini kemajuan negara dapat dipercepatkan tanpa perselisihan faham dan pergaduhan yang timbul akibat niat yang tidak jujur serta hati yang tidak bersih dalam menjalankan sesuatu. Ahli-ahli yang berhormat, sebagai penutup, Peter menyuruh sekali lagi supaya rakyat meletakkan kepentingan negara di atas segala kepentingan yang lain. Rakyat hendaklah mengembelengkan tenaga dan usaha untuk mewujudkan masyarakat yang berdisiplin, berdikari, bertanggungjawab dan beriman. Rakyat hendaklah bekerjasama dan menyokong penuh atas segala usaha kerajaan beta di bawah pimpinan Datuk Husin On, dan Menteri Beta yang dikasihi untuk mewujudkan sebuah negara Malaysia yang bersatu padu aman dan makmur. Betul yakin dengan adanya rakyat yang berdisiplin, berdikari, bertanggungjawab dan beriman, segala cabaran dan masalah dapat diatasi dengan jaya. Bacaan doa selamat oleh Datuk Syekh Mohsen Saleh, Mufti Wilayah Persekutuan. Allahumma ya malika yaumiddin din, selamatkanlah negara kami Malaysia daripada segala bala bencana dan malapetaka, khasnya daripada bahaya perpecahan. Kekalkanlah kebenaran, keadilan, ketenteraman, kemakmuran dan perpaduan. Biahsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma bikana nasna'in. وعليك نتوكل ارحمنا يا ربنا فانك انت ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين